Hai teman-teman semua, selamat bertemu kembali lagi dalam GB Osin Channel. Hari ini saya membawa teman-teman majlis pertunangan ahli kumpulan KMG atau Kusilat Musical Group yang melangsungkan majlis pertunangan pada hari ini. Sekarang kami sudah berada di rumah sehat perempuan. Suasana yang ada pada hari ini. Majlis menunggu acara seterusnya. Dan inilah saat-saat gembira bagi ahli kumpulan kami yang melangsungkan pertunangan pada hari ini. Inilah harapan-harapan yang turut sama dalam rombongan ini. Dan sekarang ini adalah acara bertukar-tukar bilang hantaran pertunangan seperti yang kita sedang saksikan sekarang ini. Ini pula ialah bilang yang disediakan oleh pihak perempuan. Majlis ini berjalan dengan sempurna dan kita mendoakan kesejahteraan dan semoga majlis ini diberkati dan membawa satu ikatan sehingga ke jenjang pelamin. Sesungguhnya pertemuan itu indah dan saat inilah tercipta yang terindah. Dan detik-detik ini juga merupakan saat terindah bagi kedua pasangan ini apabila satu ikatan pertunangan telah dibuat. Sekarang ini adalah acara bagi menyampaikan permintaan berian daripada pihak perempuan, wakil daripada pihak perempuan untuk membentangkan hantaran atau berian yang perlu yang diminta oleh pihak perempuan. Seperti yang kita saksikan sekarang ini, pihak keluarga perempuan membacakan prah permintaan dalam majlis pertunangan ini. Dan inilah antara dulang-dulang yang kita saksikan
ya, di antara kumpulan daripada pihak lelaki dan juga disambut oleh pihak daripada perempuan. Sekarang ini adalah acara menandatangani persetujuan daripada pihak bapa kepada lelaki, syarat-syarat yang telah dibacakan sebentar tadi. Acara sudah selesai dan telah saling disepakat dan dipersetujui. Mudah-mudahan pertunangan ini sudah bisa untuk acara-acara yang seterusnya. Sekarang ini kita perhatikan ibu kepada lelaki sedang menyarungkan cincin tanda cincin pertunangan pada pihak perempuan. Inilah suasana yang cukup indah saat-saat terbit kenangan yang tercipta pada hari ini. Semoga ikatan ini akan terus berseri sehingga akhirnya. Dan inilah saat antara kedua pasangan melakukan pertunangan. Inilah suasana ceria daripada kedua-dua pihak yang menyaksikan acara pertunangan ini. Ini cincin yang kedua yang disarankan pihak lelaki menyediakan cincin emas dan cincin perak. Itulah antara tradisi yang dipatuhi. Inilah suasana yang ceria sekali. Mudah-mudahan ahli kumpulan kami daripada pihak lelaki akan terus kami mendoakan beliau akan terus ceria, bahagia dan semoga ke jenjang lain. Ini acara doa selamat selepas acara pertunangan telah selesai berlangsung. Jadi pihak bapa kepada perempuan meminta doa selamat kepada imam yang menyaksikan majlis pertunangan. Semoga segala berkat yang ada, doa yang terjalin, yang terungkap akan menyerikan lagi dan memberkati kedua pasangan yang telah selesai majlis pertunangan. Semoga inilah saat-saat terindah ini akan terus tercipta majlis pertunangan.
dalam antara yang telah terima sebagai tanda inilah